Pada malat, fine. Pada malat yang tak ikut, Tak ikut, fine. jumpa di akhirat. Nak nikah ni, layankan ni. Apa John? Malat tak nak join dia. Kesian dia. Laju lah malat. Aduh. Tag malat jangan lupa. Dah lama tak travel. Lawa. Kita dah kat mana hari apa ni? Simpang Pulai. Simpang Pulai. Ni pau ni untuk alas perut. Alas perut. Lagi alas pun. Alas perut sebelum kita ke Pinang. Sebab kat Pinang kita nak put hati, so kena jangan penuh dengan perut dulu. Walaupun dah masa sini dah penuh kan perut. Okey lah, first time. Dah lama tak ada jam Apa ni? Jangan sampai bertua dah. Dah check in. Nak ke mana ke cuma tu bilik? Oh tak ya. Habis tembak sepak. Tak ada nak mana. Asal malam sangat ni. Oh cerah. Hari ini corner dia cantik. Katil lu bukan katil fungsi Ha? Di pantai bersih. Nak terbang drone tak boleh. Boleh ngikut Dah mendung lah. restoran. Disebabkan terlajak tadi. Terpaksa reroute balik. Besok nak ke sini. Ini dah pelik lain ni. Kita tak patut tak masuk sini. Halia je. Jagakan sakit bakar, buang angin. Dan malam ni Acai kena tahan lah. Masih buang angin je lah. Okay, kita tunggu makanan ni. Menu kita malam ni nasi biryani, chicken apa? Masalah. Masalah. Chicken masalah. Ni masalah. Kita makan dulu. Bismillah. Kita makan malam ni. Nak gimana Jai? Nak tengok wayang ke nak balik? Okey je, aku bodoh lah. Okey, kita tengok Polis Evo pula malam ni. Bagi Google lah. Google. Okey, kita nak Google dulu. Bye. Hari kedua, kita ke Sungai Petani kejap. Jalan-jalan. Oh, tak ya. Jalan-jalan kat Sungai Petani sekejap. Lepas tu kita pergi kerja kahwin. Pergi jalan pergi kerja kahwin lagi. Kerja kahwin member tempat kerja lama. Dekat mana? Kepala Batas.
Jangan diragu jika kau rasa getarnya. Aman Jaya Mall. Ada parking penting kat. Cai makan Cai. Cai. Settle lah. Pergi beli barang. Beli baju. Beli baju beli baju, selipar. Selipar tutup pula. Kita beli dulu. Settle. Lepas ni kita ke kerja kahwin pula. Makan. Okay, dah habis dah wedding. Cai pun dah penat dah. Tak boleh tidur, kita kena pergi ke Pinang pula. Dapat ni. Tahniah kepada pengantin. Okay, kita akan jumpa kejap lagi. Di pulau pula. Teruskan dengan perjalanan ke Cape Bendera. Tadi salah jalan. Kita ikut laluan hiking lah agaknya lah. Biasa hiking kan. Ada ujung ni. Ujung ni. Ini ujung apa ni? Alamak. Yang pertama di sini dekat dengan booth ni. Bawah sebentar lagi. Sila jauhkan tangan anda dari pintu. Jom. Apa ah? Kalau Pinang lah. Dah habis dah. Boleh jap. Azab. Mana Jai? Balik mana Jai? Sembung lalu. Data semua sambung. Bisa Jai kunci. Oh, kira aku dah nanya. Air marah tu.
stres kat jalan. Kalau tak ambil order dia. Stres dah kat jalan. Selesai makan, pesen buah. Kekenyangan tadi. Chai tadi panas sebab tak dapat air. Ni dah minum air sejuk, dah relax lah. Tak. Apa? Manis. Tu tak. Kok kota lama. Ada backlight. Pulau Pinang Hotel. Kapan bagi lu brunch nasi goreng kampung dengan char kway teow. Settle shopping Jeruk Palai. Pinang. Let's go. Ibu mali.